Seramai 179 pesakit HIV direkodkan di Kelantan dari Januari hingga September tahun ini. Daripada jumlah itu, 6 daripadanya dijangkiti kerana mengamalkan hubungan sejenis. Ketua Penolong Pengarah Perubatan Unit HIV dan AIDS Jabatan Kesihatan Kelantan, Dr. Hazura Mat Zubir, bagaimanapun memaklumkan jumlah itu mencatatkan penurunan berbanding tahun lalu. Kita ada dalam 6 kes lah baru. Kalau last year kita ada dalam 12 kes lah untuk setahun ni. So sejenis lah. Ha, hubungan sesama sejenis. Lelaki lah. Lelaki dengan lelaki. Majoriti lelaki dengan lelaki. Pengidap HIV homoseksual itu berusia dalam lingkungan umur 20 hingga 40 tahun dan berbangsa Melayu. Pada 2013, majoriti pengidap HIV ialah lelaki dengan penagih dadah mencatatkan 58%, diikuti seks bebas 36.7% dan 2.9% melalui hubungan sejenis. Manakala HIV yang diwarisi kepada anak-anak mencatatkan penurunan kepada 2 kes berbanding 12 kes tahun lepas. Sehingga kini lebih 8,000 pengidap HIV di Kelantan masih hidup dan menjalani rawatan yang dilaksanakan Jabatan Kesihatan dan pihak hospital.